Buat julung kalinya, negeri Sarawak bersama-sama Sabah dan Semenanjung telah diberi penghormatan untuk menganjur, memilih dan dipersembahkan di peringkat kebangsaan seterusnya bertanding serta mewakili negara peringkat antarabangsa di Tokyo, Jepun Oktober ini. Pengarah negeri Miss International Sarawak, Datuk Raymond Jolie berkata, ini merupakan salah satu kejayaan terbesar dalam industri pertandingan di negeri ini serta warga Sarawak. Beliau berkata demikian pada majlis pelancaran Miss International Sarawak 2023 di Hotel Waterfront di sini hari ini. Miss International menumpukan budaya sebagai terasnya dan Sarawak merupakan salah satu negeri yang kaya dengan kepelbagaian budaya di Malaysia. Jelasnya, kesedaran budaya adalah mengenali dan memahami nilai, kepercayaan serta adat yang berbeza bagi kumpulan orang lain, masyarakat, komuniti dan negara secara keseluruhannya. Tambahnya lagi, kepelbagaian budaya merangkumi mempromosikan dan menerima perbezaan budaya masing-masing seperti ditekankan dalam Miss International Sarawak selaras dengan misi dan visi Kementerian Pelancongan, Industri Kreatif dan Persembahan. Sehubungan itu, Miss International turut memberi tumpuan kepada masyarakat melalui pelbagai aspek perkhidmatan masyarakat. Hal ini untuk mewujudkan platform Ratu Cantik sebagai usaha untuk memberi impak dalam pelbagai sektor termasuk pelancongan, seni, budaya, pemerkasaan wanita, mata pencarian dan sosioekonomi. People must be aware of different cultures that will refer to the lifestyle of an entire society. Cultural differences are the variation in the way of life, tradition, beliefs and the law that surrounds it. Titik kami. Aku macai surat khabar New Sarawak Tribune enggal suara Sarawak batlepon pintar. Register free app STSS e-paper now.